Okey, nak dapatkan long TV yang dekat Bangi Avenue, section 6. Okey, kita orang boleh lepas hantar long TV ni. Harga RM399 saja. Tolak. Kenapa tempat ni dia macam ni? Okey, kita patah balik, kita pusing. Tadi kita pergi belah sana. Okey, nak dapatkan long TV RM399 sahaja. Depan lagi. Ya ni kan, boleh keluar kan?